pagi dan salam sejahtera. Berita pagi edisi Isnin 28 September anda bersama saya Larendra Fiona berantaikan. Ramai penumpang dari Sabah yang tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA terpaksa menunggu lebih 6 jam sebelum boleh menjalani ujian saringan COVID-19. Salah seorang wartawan RTM, Syukur Ishak, yang tiba di lapangan KLIA menerusi pesawat Malaysia Airlines MH2665 pukul 7.04 malam menggambarkan kesesakan luar biasa di ruang menunggu. Visual ini dikongsi beberapa orang individu yang masih menunggu giliran untuk menjalani ujian berkenaan. Mereka menyuarakan kebimbangan terhadap kemungkinan wujud kluster baru memandangkan terlalu ramai penumpang berada di ruang sama yang menyukarkan penjarakan fizikal. Situasi sama turut dilaporkan di KLIA 2. Beberapa keping gambar dikongsikan kepada kami oleh penumpang yang memaklumkan masih ada penumpang yang belum dapat menjalani ujian saringan dengan COVID-19 meskipun telah tiba di lapangan terbang seawal pukul 1 tengah hari. Keadaan menjadi semakin tidak terkawal kerana mereka terpaksa berdiri sementara menunggu giliran. Selain itu, pergerakan bagi mendapatkan makanan dan minuman juga terbatas. Kementerian Kesihatan menerusi laman Facebook memaklumkan tambahan kaki tangan di KLIA dan KLIA 2 bagi menjalankan ujian saringan kepada semua penumpang dari Sabah yang tiba di pintu masuk antarabangsa dan domestik. Ia susulan laporan kesesakan luar biasa di kedua-dua lapangan terbang terbabit. Bagaimanapun, kenyataan itu tidak menyebut jumlah kaki tangan KKM yang ditambah. KKM mengeluarkan arahan bahawa semua individu yang tiba dari Sabah akan disaring di pintu masuk domestik dan antarabangsa bermula semalam hingga 10 Oktober. Ia susulan peningkatan berterusan kes dan kluster COVID-19 di negeri berkenaan yang menyaksikan 4 daerah dikenal pasti sebagai zon merah. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah, mengambil kira situasi semasa, ada keperluan untuk melaksanakan langkah pencegahan dan kawalan penularan jangkitan COVID-19 terhadap individu yang mempunyai sejarah perjalanan dari Sabah. Mereka diwajibkan memuat turun dan mendaftar aplikasi MySejahtera serta daftar masuk menggunakan aplikasi tersebut setiba di pintu masuk domestik dan antarabangsa. Individu terbabit kemudian perlu melalui saringan gejala jangkitan saluran pernafasan dan ujian saringan pengesanan COVID-19 sejurus tiba di kedua-dua pintu masuk itu serta menjalani perintah pengawasan dan pemerhatian di rumah HSO. Tiga kluster baharu dikesan iaitu kluster Buang Sayang dan kluster Kampung Sakong di Sabah dan kluster Setapak di Kuala Lumpur. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah dalam kenyataan berkata kluster Buang Sayang dikenal pasti di Sipitang Sabah membabitkan kes indeks ke 10,265. Kes mempunyai sejarah perjalanan ke Sipitang, Sabah dari 7 hingga 20 September lalu dan mula mengalami gejala demam, selesema dan sakit tekak pada 19 September sebelum dimasukkan ke pusat perubatan dan disahkan positif COVID-19 pada 20 September lalu. Tan Sri Dr. Nor Hisham berkata, kluster Kampung Sakong pula dikenal pasti di Semporna Sabah menerusi kes indeks ke 10,154 yang dikesan positif melalui saringan komuniti. Seramai 66 individu disaring, 9 dikesan positif dan 57 individu masih menunggu keputusan. Satu kluster baharu turut dikesan di Ibu Negara iaitu kluster Setapak di Setapak menerusi kes indeks ke 10,689. Kes berkenaan mempunyai sejarah perjalanan ke Tawau dan Semporna Sabah dari 17 hingga 20 September lalu. Seramai 20 individu sudah disaring, 3 positif COVID-19, 16 negatif dan 1 masih menunggu keputusan.
selepas PKPD pentadbiran di Kota Star ditamatkan Jumaat lalu, semalam PKPD di Zon Melo Aman Jaya yang dilanjutkan dua minggu sejak 13 September pula ditamatkan. Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata keputusan dibuat selepas tiada kes baharu COVID-19 direkodkan di zon berkenaan sejak 14 September. 4,931 sampel diambil di Zon Melor dan jumlah kes positif COVID-19 kekal 13 kes seperti direkodkan pada 13 September lalu. Kerajaan sebelum ini menguatkuasakan PKPD pentadbiran di Aman Jaya bermula 27 Ogos lalu yang melibatkan tiga zon iaitu Kenanga, Mawar dan Melor. Pelaksanaan perintah itu di Zon Kenanga dan Mawar ditamatkan pada 13 September manakala di Zon Melor dilanjutkan hingga 27 September susulan 12 kes positif COVID-19 pada saringan kali kedua di kawasan berkenaan. Sementara itu, Dato' Sri Ismail turut memaklumkan PKPD di Penjara Tawau dan Kuartus Penjara Taman Ehsan Tawau dilanjutkan selama 14 hari lagi sehingga 9 Oktober depan. Ia mengambil kira risiko terhadap penularan wabak COVID-19. Sebelum ini, pelaksanaan PKPD di kawasan berkenaan bermula 11 September dan berakhir 25 September. Dalam tempoh tersebut, kes baharu sebanyak 2 angka sehari dicatatkan. Pada 3 September sahaja sebanyak 107 kes baharu direkodkan. Pelitup separuh muka diwajibkan berkuat kuasa 1 Ogos 2020. Pemakaian pelitup separuh muka diwajibkan di tempat awam dan sesak semasa menggunakan pengangkutan awam seperti bas, taksi, LRT, KTM, kenderaan e-hailing. Juga semasa berada di tempat awam seperti pasar awam, pasar tani, pasar malam, pasar raya, tempat tumpuan pelancong dan panggung wayang. Tidak diwajibkan memakai pelitup separuh muka semasa menggunakan kenderaan persendirian. Kanak-kanak berusia 2 tahun ke bawah dan kanak-kanak juga tidak digalakkan dibawa ke tempat awam yang sesak. Tidak diwajibkan memakai pelitup separuh muka ketika melakukan aktiviti fizikal serta semasa bersenam atau beriadah. Masih bersama Berita Pagi. Dua nama menjadi tumpuan untuk mengisi kerusi Ketua Menteri Sabah iaitu Pengerusi Barisan Nasional BN Sabah, Dato' Sri Bung Mukhtar Radin dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Negeri, Dato' Haji G. Nor. Kira-kira pukul 2.47 minit petang, Dato' Sri Bung Mukhtar Radin memasuki perkarangan istana diikuti seminit kemudian oleh Dato' Sri Haji G. Nor. Turut hadir Setiausaha Agung Parti Bersatu Sabah PBS, Dato' Jahid Jahim dan Presiden Parti Solidariti Tanah Air Kusta, Dato' Dr. Jeffrey Kitingan. Sejam kemudian, mereka dilihat keluar dari perkarangan istana. Mengulas kehadiran ke istana, Dato' Sri Bung Mukhtar menjelaskan kepada media yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Johar Mahirudin meminta tempoh bagi menentukan calon Ketua Menteri Sabah yang baru. Terdahulu, mereka menghadiri perjumpaan tertutup di Kota Kinabalu bagi mengadakan perbincangan mengenai calon Ketua Menteri Sabah. Pada PRU Dun Sabah, GRS memperoleh majoriti mudah untuk mengambil alih tampuk pimpinan kerajaan negeri daripada Parti Warisan Sabah. Bagi PAS, kemenangan GRS dalam PRU Dun Sabah satu petanda baik kepada gabungan parti Kerajaan Persekutuan untuk menghadapi pilihan raya umum akan datang. Timbalan Presiden PAS Dato' Sri Tuan Ibrahim Tuan Man bagaimanapun berkata, kemenangan itu bukan jaminan untuk gabungan itu berasa selesa. Kita yakin dengan keputusan yang telah diberi mandat oleh rakyat, apa yang penting ialah parti-parti yang menang untuk melihat ke depan bagi meneruskan agenda pembangunan bagi rakyat Sabah. Indikator yang ditunjuk itu agak baiklah bagi kami di Semenanjung. Khususnya dalam kalau sekiranya kerajaan bersedia untuk bubar parlimen dan sebagainya.
Sokongan semua pihak menjadi penyumbang kepada kemenangan Gabungan Rakyat Sabah GRS pada pilihan raya umum Dun Sabah kali ini. Kenyataan ini disokong Naib Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Datuk Muhammad Rafiq Neizam Mohidin. Beliau yang juga merupakan Exco Kerajaan Negeri Melaka berkata rata-rata rakyat Sabah mampu menilai keprihatinan Kerajaan Perikatan Nasional terhadap rakyat di negara ini. Dan saya melihat rata-rata rakyat Sabah mahukan Kerajaan Negeri Sabah yang ditubuh hari ini insya-Allah adalah kerajaan yang seiring dengan Kerajaan Persekutuan di Putrajaya. Dan mereka melihat bagaimana kerajaan Perikatan Nasional begitu bersungguh-sungguh di bawah pimpinan Tan Sri Mahyudin Yassin membantu rakyat dalam tempoh menghadapi cabaran COVID-19 ini. Beliau ditemui pemberita di pusat mengundi di Dun Sulaman, Kota Kinabalu. Mulakan pagi penuh bererti. Lengkapi diri dengan informasi. Penuhi hari dengan sajian berita daripada kami. Berita Pagi Sabah. Berita Pagi Sarawak. Bertemu kembali, Maritim Malaysia Kedah dan Perlis sekali lagi berjaya mematahkan cubaan menyeludup dada menerusi perairan Langkawi dari negara jiran yang dijadikan transit sebelum dihantar ke luar negara. Dada jenis syabu bernilai 11.3 juta ringgit dirampas merupakan rampasan terbesar agensi itu setakat ini. Menurut Pengarah Maritim Negeri Kedah dan Perlis Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zawawi Abdullah, syabu seberat 56.5 kilogram itu dirampas di kedudukan 2.3 batu nautika Timur Laut Tanjung Kemarung Langkawi pada 25 September lalu. Bagaimanapun, dua suspek penyeludupan menghilangkan diri dengan terjun ke laut selepas 40 minit dikejar pihak berkuasa. Beliau berkata hasil pemeriksaan ke atas bot suspek, pihaknya menemukan 51 bungkusan teh Cina dibaluti plastik lut sinar mampat mengandungi hablur putih disyaki syabu di dalam dua buah bagasi hitam. Semasa beg hitam yang dijumpai oleh pasukan tim menggeledah Bukit Kilat, dapati beg hitam ini disembunyikan di dalam perut bot yang mana di sebelah atas didapati terdapat pukat serta kayu-kayu yang pada pandangan saya ia adalah untuk mengaburi pihak berkuasa lah. Dalam sidang media, beliau berkata operasi cari lamat dua suspek yang memasuki hari ketiga masih diteruskan. Kes disiasat mengikut Seksyen 39(B) Akta Dada Berbahaya 1952 serta Seksyen 307 dan Seksyen 186 Kanun Keseksaan. Kerajaan Johor kini membantu mendapatkan pekerjaan kepada lebih 1,000 gelandangan di negeri itu. Berikutan ada pekerja yang menjadi gelandangan selepas tidak dapat bekerja di Singapura. Peluang pekerjaan disalurkan menerusi Jabatan Kebajikan Masyarakat, Unit Sumber Manusia Modal Insan dan Rangkaian Jobs Malaysia. Exco Pelaburan Pembangunan Usahawan, Koperasi dan Sumber Manusia Muhammad Izzar Ahmad berkata ia sebagai usaha menyelamatkan gelandangan terutama di Johor Bahru. Kita nak kumpulkan mereka semua, nak setempatkan dan dari situ kita akan tengok kemampuan setiap individu itu. Dan kita akan masuk ke dalam program kita punya upskilling, reskilling. Kita upskill dan kita reskill untuk matchkan dengan apa-apa jawatan yang relevan untuk diisikan.
Berdasarkan rekod terkini, 50% daripadanya merupakan gelandangan transit yang tidak dapat bekerja di Singapura. 30% melibatkan penagih dadah, manakala 20% pula mereka yang bermasalah dalam rumah tangga. Sementara itu, beliau menjelaskan bilangan syarikat yang gulung tikar di Johor tidak besar dengan kebanyakan majikan kini sedang menstruktur semula pengoperasiannya. Baik, saudara, nama Jalan Raja Laut 1 di Ibu Negara kini dikenali sebagai Jalan Palestin. Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Nur Hisham Ahmad Dahlan dalam satu kenyataan memaklumkan cadangan untuk menukar nama jalan itu tercetus semasa Majlis Himpunan Hari Quds Sedunia di Dataran Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL pada 26 hingga 31 Mei tahun lepas. Menamakan Jalan Palestin itu sebagai simbol sokongan Malaysia kepada perjuangan rakyat Palestin dalam menentang penindasan dan seterusnya menubuhkan sebuah negara Palestin. Beliau berkata proses untuk mengenal pasti jalan yang sesuai sebagai Jalan Palestin mengambil masa agak lama kerana perlu dibuat secara teliti dan perlu melalui prosedur ditetapkan seperti mana penamaan jalan-jalan lain. Semua veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM sama ada yang bersara atau tidak disaran berdaftar sebagai ahli persatuan veteran bagi membolehkan pelbagai bantuan dapat disalur kepada mereka. Perkara tersebut dinyatakan Yang di-Pertua Persatuan Veteran Tentera Laut Diraja Malaysia PVTLDM Melaka, Abu Bakar Jamal. Pendaftaran itu perlu memandangkan sehingga kini di Melaka sahaja terdapat 1,700 veteran yang belum mendaftar menjadi ahli. Tambahnya, statistik ahli juga perlu sentiasa dikemaskini memandangkan peruntukan daripada Jabatan Hal Ehwal Veteran berdasarkan jumlah keahlian. Setakat ini, PVTLDM Melaka yang ditubuhkan pada 2011 mempunyai 464 ahli di seluruh Melaka. Yayasan Bank Rakyat dengan kerjasama Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDAC memperuntukkan RM3 juta bagi membantu PKS dan usahawan mikro melalui program Biz Hall 2020. Pengerusinya Datuk Nazir Husin Akhtar Husin menyatakan inisiatif itu khusus bagi membantu peniaga yang terjejas akibat penularan COVID-19. Program ini juga bertujuan membuka peluang kepada peniaga untuk mendapatkan bantuan yang disediakan 15 agensi di bawah kementerian serta membantu usahawan mendapat khidmat nasihat, latihan dan pelbagai fasiliti disediakan. 15 agensi pada hari ini akan menawarkan pelbagai bentuk geran, latihan dan juga pinjaman mudah cara. Dan selain daripada itu, kita ada juga tim daripada yayasan sendiri. Kita akan memilih seramai 200 orang untuk kita groom mereka. Dan dua kategori yang kita jadikan sebagai asas, satu mereka yang baru start berniaga untuk kita adakan program mentor-mentee selama 6 bulan, coaching, training dan sebagainya untuk mereka memulakan perniagaan, mengembangkan perniagaan dia. Dan kumpulan kedua adalah mereka yang telah berniaga 6 bulan ke, setahun ke. Beliau menyatakan perkara berkenaan selepas Majlis Perasmian Biz Hall 2020 di Ibu Negara. Sesi Biz Hall akan diadakan di 7 lokasi antaranya Kuching, Bera, Melaka, Perak dan Kedah. Garis panduan aktiviti pertanian kebun bandar kini di peringkat akhir penelitian dan dijangka siap penghujung Oktober ini. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata, garis panduan itu yang dirangka oleh Jabatan Lanskap Negara. Ia merangkumi prosedur operasi standard SOP serta menjadi sumber rujukan bagi memudahkan mereka yang terlibat dalam aktiviti tersebut.
Dan garis panduan itu kerana apa? Kita nak ada satu garis panduan yang lebih komplit kerana urban farming ni, bandar ni dibuat kadang-kadang kawasan bawah elektrisiti, kawasan tepi sungai dan sebagainya. Jadi yang itu tidak ada penyelarasan dengan jabatan sungai, jabatan TNB. Yang itu saya nak selarakan jadi ada demi SOP. Jadi agar mereka tidak setiap kali mereka nak buat, mereka kena rujuk satu sana satu sini. Jadi menyusahkan mereka. Zuraida berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penutup bengkel Kebun Bandar melibatkan 30 peserta di Frangipani National Farm School di Langkawi. Menerusi garis panduan berkenaan, Pekebun Bandar tidak akan mengalami kesukaran untuk merujuk dan membuat permohonan di agensi berbeza. Garis panduan itu juga berpotensi menjadi pemangkin dalam memperluas program kebun komuniti khususnya kepada generasi muda. Peruntukan tambahan RM66 juta diluluskan bagi pelaksanaan 802 projek pemuliharaan sungai untuk mengurangkan risiko banjir di seluruh negara. Selain pemuliharaan tebing sungai, ia turut melibatkan projek naik taraf saliran kerja-kerja kecemasan luar jangka. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata kira-kira 500,000 penduduk di kawasan yang dikenal pasti akan menerima manfaat apabila kesemua projek itu siap menjelang akhir tahun ini. Bagi memastikan pelaksanaan 802 projek ini dapat memacu pertumbuhan ekonomi setempat, keadaan perolehan, kaedah perolehan yang digunakan ialah melalui sebut harga dan undian. Kita harap ini pertama dia boleh merangsang pertumbuhan ekonomi segera di kalangan penduduk, kontraktor yang terjejas dengan akibat pandemik baru-baru ini dapat kerja terus. Beliau menyempurnakan majlis cabutan undi bagi kerja-kerja di bawah peruntukan kementerian itu bagi jajahan Kota Baru. Baik, saingan Liga Super Sabah mengguna peluang beraksi di halaman sendiri apabila melakar kejutan dengan menewaskan Melaka 3-2 di Stadium Likas. Turun selaku pelawat, Melaka mendahului hanya selepas 15 minit perlawanan apabila penyerangnya Uche Agbar menyambut hantaran Safiq Rahim sebelum menyudahkan untuk gol sulung. Kedudukan 1-0 itu hanya bertahan 9 minit apabila Dennis Buchanan meledak gol penyamaan pada minit ke-24. Bagaimanapun, Sonny Norde meledak gol kedua Melaka di penghujung babak pertama dan kembali mendahului dengan keputusan 2-1. Skrip berbeza ditampilkan pada babak kedua. Sabah tampil lebih garang dengan menyumbat 2 gol dalam tempoh 8 minit menerusi Buchanan pada minit ke-64, disusuli sepakan penalti Rodoljub Pounovic pada minit ke-72. Keputusan itu kekal sehingga whistle penamat. Sabah berjaya keluar daripada zon penyingkiran namun belum selamat daripada prospek penyingkiran. Bagi Melaka pula, mereka mensia-siakan peluang untuk melonjak ke kelompok 4 pasukan terbaik. Kini anak buah Zainal Abidin Hassan itu kekal menghuni tangga ke-7 Liga Super dengan 11 mata untuk mengetepikan Selangor menerusi perbezaan jaringan.
Kelantan Warriors merebutkan tirai hari ketiga dengan momentum luar biasa apabila melengkapkan hat-trick memenangi kesemua aksi minggu ketiga saingan Premier Liga Sepak Takraw STL 2020. Wakil Pantai Timur dibarisi Naim Izani Nor, Adam Aiman dan Aidil Aiman berjaya pamer aksi kemas untuk meraih kemenangan pada set pertama 21-9. Selangor Piston yang dibarisi Yusharil Amir, Farhan Adam dan Amirul Syafiq bagaimanapun cuba bangkit dan hampir mengatasi pasukan lawan di set kedua. Namun pasukan kendalian Baharil Anwar Cheh Mamat itu melengkapkan kemenangan hat-trick selepas menewaskan Selangor Piston 21-17 dalam set tersebut. Pada hari pertama Division Premier STL 2020, Kelantan Warriors menumpaskan ATM Guardians 2-1 diikuti kemenangan straight set ke atas Pahang Mamat. Baik, saudara, laporan cuaca itu menutup berita pagi hari ini. Terima kasih atas kesediaan anda bersama Berita RTM. Amalkan disiplinkan diri di tempat kerja, elak aktiviti berkumpul dan amal penjarakan fizikal serta pakai pelitup separuh muka, juga mandi sejurus pulang ke rumah. Sama-sama kita cegah COVID-19. Saya Larendra Fiona berbaikan. Salam hormat, kita jumpa lagi.